وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم <coughs> صراط الذين أنعمت عليهم النبيين والصديقين والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا <coughs> اللهم افتح لنا قلوبنا أبواب العلم ورزقنا إخلاص به ونشر به حتى نأتينا اليقين يا رب موسى وهارون يا رب ابراهيم رب محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا فهما وعقلا وحفظا وعلما برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق <applause> ناصر الحق بالحق والهادي إلى سيرتك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم wa la hawla wa la quwata illa billahil alim al-azim wa la hawla wa la quwata illa billahil alim al-azim amma ma'ala ba Bahagia Tuan Imam Muhammad Zul Selepas ini bersama saya dengan okay, Tuan-Tuan Rahimahumullah kita bersyukur Hadaran Allah SWT kerana pada malam perubah rukah ini Sekali lagi Allah SWT Izinkan kita untuk madiri menyesuaimu ia diibaratkan bagaikan taman antara taman-taman syurga. Salam dan salam kita titip kirim kepada Rasulullah akhir Nabi Muhammad SAW. Tambahlah jangan baginda tidaklah kita menikmati nikmat iman dan nikmat Islam. Amma ba. Kita menggunakan <coughs> kita Faridatul Faraid fi Ilmi Al-Aqaid oleh Syekh Ahmad Al-Fatani adalah muka surat 16. Perenggan yang beza antara kedua ini. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid amin ya rabbal alamin. Telah berkata tuan ngarang rahimahullah semoga bermanfaat dengannya dan ilmunya untuk tujuan kebahagiaan dunia dan akhirat kita amin ya rabbal alamin. Beza antara kedua ini Ini adalah sembungan kepada Sebab atau tabiat Ini ikut Saya di sini Kita baca dulu ya Ini berkenaan dengan Perbahasan sifat kudrah Allah SWT Yang mana tidak ada sesuatu pun Yang terjadi kecuali dengan iradah Dan kudrah Allah SWT Ya tak ada sesuatu pun yang terjadi di atas muka bumi ini kecuali dengan kehendak Allah Taala. Bukan dengan sebab dipanggil sebab dan tabiat tetapi semuanya dengan izin ataupun iradat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab nak bagi faham contoh ketika saya menggerakkan jari saya macam ni. Nah, kalau nak bagi senang nak bagi ingat uh, contoh sesuatu terjadi dengan sebab musabab uh, ha, ingat cincin ya yeah? jadi saya tanya lah okey uh, cincin ini bergerak sebab siapa yang gerak kan jadi kalau tuan-tuan buat etiket bahawa yang gerakkan cincin ini jari saya Tuhan tak campur bukan tak ada kena mengenai iradat Tuhan kufur selalu sebab yang menggerakkan cincin ini adalah Allah Ta'ala Cuma gerak jari saya, lantas gerak cincin ni adalah hikayat cerita saja supaya uh, akal kita menerimanya sebagai satu perkara yang logik. Tapi hakikatnya bukan yang bagi gerak ni iradat jari tapi iradat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala lah yang menggerakkan akan cincin, cincin ini. Kalau nak bagi contoh tamiat pula, kita ingat api. Ya, Api membakar. <coughs> Bila ada sesuatu yang kering Tidak ada penghalang Itu basah, contoh daun-daun Bila kena api, terbakar Okey? soalan saya Iradat siapa yang menyebabkan Daun-daun kering itu terbakar Iradat api ke iradat Allah Jawapannya iradat Allah Sekiranya ada yang, ada yang mengatakan bahawa Tuhan tak campur, cerita terbakar Daun itu sebab kena sambal ada api Iradat api yang menyebabkan daun itu terbakar Kukuh satu sebab iradat makhluk tidak memberi bekas. Iradat Allah Ta'ala lah yang memberi bekas, kesan. Bukan nasi yang bagi kenyang, Allah Ta'ala yang bagi kenyang. Ya, Bukan pisau yang memotong. Tapi Allah Ta'ala lah yang memotong, beri kesan, oh, potong tersebut. Iradat Allah Ta'ala. Bukan ubat yang menyembuhkan. Allah Ta'ala lah dengan sifat iradat yang mengkendaki kita sembuh. Bukan ubat tu yang nak kita sembuh maka kita jadi sembuh ya bukan usaha yang bagi rezeki tapi yang bagi rezeki adalah iradat Allah Subhanahu wa taala kalau Allah taala tak kendaki usahalah guna-guna gaya sampai sudahlah tak dapat juga apa yang kita impikan dari sudut rezeki tersebut ada dua orang yang sama tahap usaha dia sama peluang dia sama daya dia bahkan gembar sekalipun <tuh> Tapi yang usaha yang ni dapat rezeki, yang usaha yang ni tak dapat rezeki. Kerana situ menunjukkan bahawa usaha bukan mutlak memberikan rezeki. Yang bagi rezeki Allah bukan oh, usaha. Lepas tu kita baca perenggan yang ni. Beza antara kedua ini, nah itu sebab dan tabiat. Ialah yang wujud dengan bersebab itu hanya bergantung kepada sebabnya. Contoh, Wujudnya gerak cincin ini kerana wujud penyebabnya nama jari. Tetapi hakikatnya yang bagi gerak bukan jari. Hakikatnya Allah Ta'ala lah yang bagi ke gerak. Ya. Bila ada sebab adalah musababnya Bila ada sebab iaitu makan, ada musababnya iaitu kenyang. Bila ada sebab iaitu api, ada musabaknya terbakar. Bila ada sebab Yang ini uh, pisang Maka adalah Musababnya iaitu Terpotong, terputus Bila ada sebab Yang ini usaha Adalah musababnya Iaitu re, rezeki ha, Begitulah Ya yeah. Bila didapati sebabnya Maka didapati musababnya Tanpa kaitan dengan yang lain Seperti gerak anak jari itu Menjadi sebab bagi gerak cincin ha, Itu saya sebut tadi lah Ha, tetapi jangan etikot yang menggerakkan cincin itu adalah ada jari. Cerita tak apa, memang memang betul pun. Cerita tak, kenapa cincin ni gerak Ustaz gerak jari, ustaz gerak lah cincin tu. Tapi buat etikot dah Jangan buat etikot. Sekadar cerita, sebab satu perkara logik, betul lah. Memanglah dan kau gerak jari kawan yang ada cincin ni gerak lah. Ha, cincin tu sebut, memang logik pun memang ya. Tapi kalau saya tanya, hakikatnya, iradat siapa menggerakkan cincin? Siapa punya kerja ni? Jawapannya tak lain tak bukan Allah lah dengan sifat iradatnya. Tiba-tiba ada -tiba orang bangkang ke apa? Tak ada tak ada Tuhan tak campur lah hal ni. Aku fos selalu. tu. Ha, dia kata buat cincin lah. Dia cincin gerak ni jari lah penyebabnya. Ya, Tuhan jangan campur lah babak Tuhan dalam metodologi ni. Aku fos selalu. tu. Sebab yang bagi gerak ini cincin bukan jariku. Terus ada cerita supaya Logik akan menerimanya perkara itu logik munasabah. Realitinya yang menggerakkan Allah Taala. Ha? Jadi kalau nak senang ingat, kalau sebutnya sebab tu ingat cincin. Kalau sebut tabiat ingat api. Okey. Bila didapati yang pertama, didapati, didapati pula yang kedua. Sedangkan yang wujud dengan tabiat itu bergantung kepada ada syaratnya dan ketiadaan penghalangnya contohnya api tiada menghangus melainkan jika bersentuh dan tiada basah sebenarnya perenggan ini untuk orang yang tak boleh nak beza iaitu beza antara sebab dan beza antara tomiat ya dia kata kalau namanya sebab semata-mata simple je ya adanya sebab maka ada musabab ada dia gerak jari maka adalah geraknya cincin tetapi kalau namanya tabiat dia complicated sikit. Dia ada kena mengena dengan apa yang namakan sebagai syarat dan mani. Ya. Dia itu saya sudah faham lah Macam inilah. Dia ada perbahasan yang ini benda-benda yang bersifat semula jadi, tabiat api dah membakar. Tapi di situ ada satu perbahasan. Iaitu di sana kena ada syarat dan ketiadaan mani. Syarat nak bagi bakar ni iaitu barang yang terbakar tu mesti kering. Dan ketiadaan manik Maknanya penghalang Iaitu daun-daun tersebut Benda-benda yang dibakar itu tidak basah ha, Maka itulah perbezaan antara syarat dan tabi'at Tabi'at ini dia ada perbahasan lebih sikit Iaitu dia kena ada syaratnya dan ketiadaan penghalangnya Tetapi kalau nama cincin gerak tadi buat Sebab dia simple je Sebab ada musabab. Dia tak ada perbahasan tentang Mesti ada syarat dan mesti ketiadaan penghalang kalau namanya tabiat dia ada kaitan dengan perbahasan ada syarat nak jadi terbakar yang kedua ketiadaan penghalang untuk jadi terbakar nama dia pasah boleh ha, itulah lebih kurang ya jadi ini, tajuk yang saya rekakan ini lah dua bulan ni lah ada orang dah, dah buat dua bulan <tuh> semua terjadi dengan irada Allah ya bukan dengan sebab ataupun dengan tak biat semacam itu ya sebab ni contoh gerak jadi itu adalah dipanggil sebab. Musabak pula adalah gerak cincin dipanggil musabak. Okey Kalau cerita biasa-biasa tak apa. Kenapa buat jari ni? Eh, hey, kenapa buat cincin ni? Nah, ustaz, jani, ustaz ni, buat jari ustaz, memang buat cincin-cincin duduk ke ustaz. Tak buat eh, ni, tak apa. Kita tengok ini, logik. Tetapi kalau tanya lagi, sepenuh-penuh-penuh-penuh adalah yang mengeluarkan cincin ni siapa? Saya kata, Allah yang mengeluarkan. Jadi, pada orang mangkak, saya kata, saya jangan main lah sisi Tuhan dalam bahan ni. Cerita keluar cincin ni, sampai kepada dia, Ustaz dia pun. Go for us lalu. Sebab hakikat yang mengeluarkan semua benda adalah Allah. Allah. Ya, sebab itu saya tulis situ, semua terjadi dengan iradat. Iradat mana? Kehendak. Cincin ni keluar bukan dengan iradat jari yang keluar kan? Ya? Hakikatnya Allah yang terjadi kalau itu terjadi Tapi yang ada pula Contoh Api Membakar Daun Kering Sebenar-benar adalah bukan api yang membakar daun kering yang berapa siapa? pun. Oh? Allah Dah, macam tablik suruh bayar dah Dia kata apa? Bukan yang gula yang bagi manis Allah Ta'ala bagi manis Ya? Bukan resepi, ramai jadi sedap Allah Ta'ala bagi makan sedap Bukan nasi bagi kenyang Allah Ta'ala ya? yang bagi kenyang Ya? Bukan usaha bagi rezeki Allah Ta'ala yang bagi rezeki Bukan nabi bagi Allah Ta'ala yang membangkau Jadi bagi contoh-contoh tersebut adalah Tabi'at kebiasaan. Ha, ya, tapi hakikat realitinya bukan api yang membakar. Bukan cuma api yang membakar. Tapi Allah dah ya membakar. Cuma di hujung perenggan itu dia kata apa beza antara sebab dan tamihan sebab ni simply simple je ada sebab ada musabab ya yang ni dia ada pembahasan sikit Iaitu benda ni tak akan terjadi kami ni Kecuali dengan dua syarat Pertama Ada syaratnya Yang kedua Ketiadaan Pemhalangnya ya. Apa dia ada syarat dia kata Tuan Barang dia kata apa situ Nadek Oi Ya. Ada syaratnya. Dia nak kata api itu daun kering. Pertama dia kata apa? Api kena sen sentuh daun kering tersebut. Yang kedua, ketiadaan manik penghalang. Iaitu daun tak, bah, tak basah. Nah, itulah perbezaan sebab dan tabiat. Perbezaan dia adalah dia bahas tak tabiat iaitu dia ada pembahasan ada syarat dan tiada penghalang. Ya, syarat ada di tempat ni kena sentuh api tu. api dulu dia mau dah. Kemudiannya uh, daun dawai dulu lagi. Dan tempat dia tu lapi tu sentuh dia tu syarat dia. jangan daun itu bang. Pasal nah, dan dalam waktu basah, tak ada di dalam cerita api membakar dalam kering. Kenapa sampai begitu kena sebut? Dia nak berkata, oh, ini bagi ilmu mantik, logik dia Ya. Ha, kalau kita fikir logik, ah, ini dah logik Tetapi di belakang tabir, cerita logik tak logik ni, sebenarnya semua terjadi dengan irada Allah. Tak ada pun yang terjadi luar, bebas, lepas daripada kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Semuanya terjadi kerana Allah Ta'ala menghendaki perkara tersebut terjadi bukan disebabkan oleh semula jadi ya ataupun jadi sendiri ataupun memang hey, dah kerja dia dah ataupun sebab musabab semata-mata ya yang memberi bekas bekas bak yang memberi bekas tak lain tak bukan adalah Allah Baulah kita masuk yang ni hukum mengitikadkan sesuatu itu memberi bekas ini saya fikir kena ada satu kuliah khas. Tak boleh campur lagi. Ha, uh, geraji Lagi kepening. Ya, pening, kepening, yeah? kepening, kepening. Ke ya. Yeah? Tetapi saya boleh bagi preview dulu. Ya. Yeah? Kita begini Siapa kabar siapa kabar nasi bagi kenyang? Bukan Tuhan bagi kenyang maka pada waktu itu jadi khilah lama kufur orang. Hati. Ha, yang eh, dia kata, nasi bagi kenyang. Bukan Tuhan nak bagi kenyang, nasi dia bagi kenyang. Tuhan nak ajar, cakaplah Tuhan-Tuhan ni. Saya fikir logik rasional saja. Dia panggil rationalist, no? ada. Dia faham, panggil faham rationalism Kufur selalu. Sebab dia menafikan ada Tuhan yang buat kerja nak bagi kenyang. Ya. Yeah? ini uh, semua saya harta saya dapat jadi jutawan ni, hasil usaha saya. Dia kata, eh Tuhan bagi awak kaya. Ah, jangan cakap dapat Tuhan, dia kata. Saya usaha, saya dapat Apa kamu buat, apa kamu usaha, kamu dapat, dia kata Habis Tuhan, tak buat Tuhan, kupus selalu. Baya, ya Ya ada orang mengasakan bahawa usaha dia mempunyai bekas Sehingga dia jadi kayu Tak, ha, kupus Yang kedua pula, dia akan buat begini Ya, jadi ini yang kedua nah, Tadi dia orang-orang kupu, orang kapil lah Yang ni orang mu'atazilah Dia kata begini Nasi bagi bekas kenyang dengan izin Allah. Muka surat 20B. Ya. dia kata, nasi yang memberi bekas, beri kesan kenyang. Dengan izin Allah. Betul ke tak betul kita? Betul tak betul? Dia kata, nasi bagi kesan kenyang. Dengan izin Allah. Dia dengan izin Allah. Ya. Api yang beri bekas terbakar dengan izin Allah ubat yang bagi bekas bekas mana kesan sihat operate bagi kesan sihat Kimo bagi kesan sehat dengan dia lapik pula dengan izin Allah betul tak betul? ha? ha? betul tak betul? tak betul sebab masih dia kata makhluk muri bekas ya sehingga mana dia kata makhluk muri bekas salah tapi tak sampai kufur sebab dia lapik dengan izin Allah semua pahaman ini sesat. Haram beritikad begitu. Dipanggil mubtadi'ah. Orang yang buat bidu'ah dalam perkara intikad. Ya. Nak kupur ke? Tak kupur. Habis dia kabur nasi bagi bekas kenyang. Orang dia lapik dengan izin Allah. Tak boleh kata Kufur Ya. Ah, apa yang tak kena situ? Makhluk memberi bekas. Dia lapik pula dengan izin Allah tetap salah juga tapi tak sampai kufur dipanggil orang itu fasik kerana berfahaman bid'ah dalam perkara i'tiqad kerana situ ada joint venture antara iradat Allah dengan iradat nasi <tuh itu Tuhan tak dapat tidur. berhajat kepada fungsi nasi untuk bagi orang kenyang padahal kalau Allah Ta'ala nak kena kendaki orang tu kenyang tak makan nasi pun boh, boleh juga ya yeah? Uh. Yang ketiga pula dia kata betul dah. Dia kata Allah Taala memberi bekas kenyang dia kata. Betul dah, betul. Bukan nasi bagi kenyang, betul dah betul. Cuma dia kata dan makan nasi memang matematik kenyang dia kata. Tak loncic kalau ada orang makan nasi, bertambah-tambah tiba-tiba tak kenyang sebab dan ada sebab, mesti ada musabab. Dia makan nasi mesti kenyang dan cucu habis mesti terbakar ya dan dia dah misal mesti putus dan usaha mesti ada hasil rezeki mana ada perkaitan antara sebab musabab tak dapat tidak dia terkunci terbelenggu ya itu taklah kufur sebab betul fasik pun tidak cuma nak kawal ni bodoh bodoh ya sebab di situ ada orang tak makan nasi pun ke kenyang ya tak ada orang tak ada mak ayah ada orang dia kata ada ada mak ada ayah dia kata Baba -baba. jadi anak tapi ada juga orang yang tak ada ayah ada mak hmm. je jadi anak siapa shared. ha? Nabi Isa alaihi salam ya Andat, anda tidak ada keterikatan tak ada sebab dan musab musabbab <toh> kalau Allah Taala nak bagi api itu tak membakar pun boleh juga nah kalau Allah Taala nak bagi anak tak ada ayah pun, pun boleh juga ya. Aa, tak ada kaitan antara sebab dengan musabab. Ya. Dan yang paling betul sekali entikah al-sunnah wal jamaah Allah Taala lah yang memberi bekas, bukan makhluk yang memberi bekas. Bukan api yang bakar, Allah membakar. Bukan pisau motong Allah Taala memotong. Ya. Bukan usaha yang bagi kenyata, bagi rezeki Allah Taala bagi, bagi rezeki. Bukan nasi yang bagi kena Allah Taala bagi ke bagi kenyang, bukan nasi bagi kenyang tak. Ya. Yeah? Allah Taala yang bagi kenyang dengan tidak ada pertambatan tak ada sebab dan musabab. Sebab di situ ada orang makan makan nasi pertama tambah sampai sudah Allah Taala tak ingin dia kenyang. Kan orang yang nak mati kan? Orang yang betapa hausnya dia tujuh laut dia minum pun tak hilang dah tu dia. Nah. Ah, tak tambah, kata masih lagi lapar di kampung. Sebab Tuhan tak bagi izin kenyang. Nah, bahkan ada juga orang yang tak makan, kenyang dia. Semuanya kerja Allah belaka. Betul ya? ya? Boleh. Itulah etiquette yang sebenar Allah Taala bagi kesan dengan tidak ada perkambatan tak ada sebab dan musabak. Ini baru preview. InsyaAllah kita bincang lagi Ini ni dalam kuliah yang akan datang. Ya. Hukum mengetikatkan sesuatu itu memberi bekas. Kitab yang kedua sebab Isyak. Faktor Isyak